Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Statistik menyeluruh kemalangan jalan raya 2011-2019 di negara Brunei Darussalam menunjukkan tren yang menurun daripada 3,598 kes kepada 1,196 kes. Kes kematian juga menurun dari 47 kes kepada 13 kes. Dalam sabda khas melalui tayangan video pada majlis sempena hari memperingati mangsa-mangsa lalu lintas jalan raya sedunia 2020, yang teramat mulia, Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Masna binti Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khaliwaddin, Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri, selaku penaung diraja Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya MKKJR, menekankan pencapaian tersebut sangat menggalakkan dan perlu dipertingkatkan lagi pada masa akan datang. Kita tidak boleh complacent dan perlu untuk terus meningkatkan lagi usaha, kesedaran dan pembudayaan pemanduan berhemah bagi kesemua pengguna jalan raya. Masyarakat juga perlu memberikan kerjasama kepada pihak-pihak yang berwajib, terutama polis trafik dengan mematuhi peraturan jalan raya dan menggunakannya dengan bersiplin dan selamat. Sebelum memulakan perjalanan, jangan lupa berdoa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana kemalangan itu bukan sesuatu yang dirancang. Walau apa pun penyebabnya, perkataan kemalangan membawa konotasi negatif yang nyata. Namun perkara ini turut mempersiapkan kita untuk bersedia. Insya-Allah, kemalangan itu boleh dicegah. Yang teramat mulia dalam sabda juga menyentuh mengenai Global Status Report on Road Safety 2018 yang dikeluarkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dengan jumlah tahunan kematian lalu lintas jalan raya telah mencapai 1.35 juta orang kecederaan jalan raya kini menjadi pembunuh utama bagi umur lingkungan 5 hingga 29 tahun. Yang Teramat Mulia turut mengalu-alukan pelan strategik iaitu The Brunei Darussalam Road Safety Strategic Plan 2025 yang sedang dalam penyediaan bagi memperkukuhkan kesinambungan komitmen dalam menangani isu keselamatan jalan raya secara lebih teratur dan terarah. Dengan adanya pelan strategik tersebut, sabda yang teramat mulia, kerajaan melalui MKKJR dengan kerjasama kumpulan-kumpulan tindakan yang dibentuk dengan keahlian dari pelbagai agensi kerajaan dan swasta akan dapat mengerahkan sumber dan melaksanakan inisiatif yang lebih fokus dan gigih seterusnya memberikan sokongan padu ke arah mencapai visi sifar kemalangan jalan raya. Yang berhormat Datuk Seri Awang Abdul Mutalib bin Pihin Orang Kaya Seri Datuk Paduka Haji Muhammad Yusof, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi yang juga pengerusi MKKJR sementara itu mengongsikan empat perkembangan utama MKKJR dalam mensejajarkan usaha-usaha bersepadunya bersama pihak-pihak berkepentingan yang lain antaranya mengenai aplikasi mudah alih transport BN. Adalah mengenai aplikasi mudah alih Transport BN ataupun Transport BN mobile apps. Sejak aplikasi mudah alih ini diperkenalkan pada bulan September 2019 tahun lepas, statistik menunjukkan sehingga 21 hari bulan November tahun ini 2020, sejumlah 41,600 pendaftaran bagi aplikasi ini telah dimuat turun melalui telefon pintar ataupun telefon bimbit smartphones pengguna masing-masing. Perkembangan ini sedikit sebanyak memberikan gambaran penggunaan perkhidmatan perkhidmatan pengangkutan darat khususnya antara lainnya secara atas talian yang semakin meningkat dan berpotensi untuk peningkatan seterusnya insya-Allah. Dan pada waktu yang sama perkhidmatan melalui cara biasa ke kaunter masih terus juga disediakan kepada sesetengah pengguna yang kurang celik IT bagi kemudahan dan keselesaan mereka. Mengenai kerjasama MKKJR dengan Pusat Penyelidikan Pengangkutan iaitu CFTR yang berpusat di Universiti Teknologi Brunei UTB yang berhormat berkata kerjasama tersebut berjaya membina sebuah sistem pangkalan data bernama RADAR atau Road Accident Data Development and Enhancement yang berfungsi untuk mengumpul butir-butir kemalangan yang terdapat di negara Brunei Darussalam. Pihak-pihak yang berkepentingan boleh mendapat akses kepada sistem radar secara real time. Berkaitan isu kenderaan terbakar pula yang berhormat mengongsikan statistik sehingga 19 November 2020, 78 kes melibatkan 83 buah kenderaan berbanding 80 kes yang melibatkan 84 kenderaan pada bulan November 2019. Yang Berhormat turut menyarankan supaya kerjasama padu secara berterusan antara agensi-agensi berkenaan akan dapat sama-sama berhasil menangani dan mengurangkan kes-kes kenderaan terbakar melalui kajian terperinci dan mendalam. Bagi memantapkan lagi pengurusan dan pelaksanaan inisiatif yang dirancang secara sistematik, terarah dan rapi, MKKJR mengorak langkah dengan menggantikan Blueprint Decade of Action for Road Safety 2011 hingga 2020 kepada satu draft The Brunei Darussalam Road Safety Strategic Plan 2025 yang kini sedang dalam pengemas kinian. Majlis turut menyaksikan video perutusan daripada Puan Armida Salsia Alis Jabana, Setiausaha Eksekutif Suruhanjaya Ekonomi dan Sosial Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi Asia dan Pasifik UNISCAP. Juga ditayangkan beberapa video keselamatan jalan raya dari ASEAN, pemenang-pemenang pertandingan video keselamatan jalan raya serta pihak Brunei Automobile Traders Association Bata. Pada majlis ini, Yang Berhormat Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi menyampaikan sijil lantikan kepada Ketua Road Safety Champions yang akan membantu memberigekan dan membudayakan aspek keselamatan jalan raya dari semua sektor termasuk sektor awam, sektor swasta dan sektor pertubuhan bukan kerajaan NGO. Hari memperingati mangsa-mangsa lalu lintas jalan raya sedunia merupakan inisiatif antarabangsa yang disambut pada setiap hari Ahad di minggu ketiga bulan November setiap tahun. Tidak ada kes jangkitan baru COVID-19 dicatatkan kemarin di negara Brunei Darussalam. Namun dua kes aktif sedang dirawat di pusat pengasingan kebangsaan. Dalam siaran akhbar mengenai perkembangan situasi jangkitan COVID-19 di negara ini, Kementerian Kesihatan memaklumkan jumlah keseluruhan jangkitan 150 kes dengan kes yang sembuh seramai 145 orang. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020 manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 9 kes. 598 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori manakala seramai 8496 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac lalu. Sementara itu, 438 sampel ujian virus SARS-CoV-2 dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 sebanyak 76,924 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini lahir laman sesawang Kementerian Kesihatan dan Talian Kesihatan 148. Berikutan dengan kejadian hujan lebat dan banjir pada masa ini, Kementerian Kesihatan ingin mengingatkan orang ramai, terutama yang tinggal di kawasan yang terjejas dan dilanda banjir supaya mengambil langkah-langkah berwaspada bagi mencegah dan menghindarkan sebarang kemalangan, kecederaan dan kemungkinan berlakunya penyakit-penyakit berjangkit bawaan makanan dan air seperti kolera, ceret-beret, keracunan makanan dan penyakit-penyakit bawaan vektor seperti demam denggi dan sebagainya. Antara langkah-langkah yang -langkah perlu diambil semasa dan selepas berlakunya banjir ialah memastikan bekalan air adalah bersih dan tidak tercemar, memastikan air minum dimasak terlebih dahulu atau meminum air botol, memasak semua makanan dengan sempurna, mengutamakan kebersihan diri khususnya membasuh tangan dengan air bersih dan sabun selepas menggunakan tandas, menjaga kebersihan persekitaran tempat tinggal dan kawasan yang berdekatan dan tidak membuang sampah merata-rata serta memastikan saliran air tidak tersumbat mendapatkan rawatan jika mengalami penyakit seperti demam panas, sakit perut, cirit-beret, muntah dan lain-lain. Mengutamakan keselamatan khususnya kanak-kanak agar tidak terdedah kepada air banjir bagi mengelakkan berlakunya perkara yang tidak diingini seperti lemas, kecederaan serta jangkitan penyakit, mengelakkan daripada menyentuh dawai elektrik yang jatuh berdekatan air banjir. Bagi mereka mempunyai luka-luka dan penyakit kulit ataupun yang mempunyai masalah kesihatan kronik, terutama sekali kencing manis, seboleh-bolehnya untuk mengelakkan daripada terkena air banjir kerana air banjir yang kotor boleh menyebabkan jangkitan. Walau bagaimanapun, jika mengalami kecederaan kecil yang terdedah kepada air banjir adalah dinasihatkan supaya memastikan luka-luka tersebut dibersihkan dan mendapatkan rawatan di pusat-pusat kesihatan yang berdekatan. Bagi pesakit-pesakit yang menghidapi penyakit kronik, hendaklah memastikan mempunyai bekalan ubat yang mencukupi dan jika kekurangan bekalan, adalah dinasihatkan untuk menghubungi pusat-pusat kesihatan yang berdekatan untuk mendapatkan bantuan bekalan ubatan dan memastikan tidak ada takungan air yang boleh menjadi tempat pembiakan nyamuk. Semasa menghadapi situasi musim hujan dan banjir, orang ramai juga diingatkan untuk mengamalkan tanggungjawab sosial masing-masing ketika negara masih menangani pandemik COVID-19. Untuk maklumat lanjut dan sebarang maklum balas, kunjungi laman sesawang Kementerian Kesihatan di www.moh.gov.bn atau hubungi talian Darussalam 123. Penulisan dan pencetakan mushaf Universiti Islam Sultan Sharif Ali Yunis akan menjadi ristaan sepanjang zaman semasa pemerintahan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam. Dalam usaha memertabatkan syiar Islam di negara ini serta sebagai lambang rintisan usaha mewujudkan mushaf Al-Quran tulisan tangan yang pertama dihasilkan oleh penulis khat tempatan. Perkara itu dijelaskan oleh Rektor UNISA semasa majlis penghargaan sempena penyempurnaan penulisan mushaf UNISA. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setiawan Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan selaku pengerusi Majlis UNISA. Juga hadir yang berhormat Pihin Udena Khatib, Datuk Paduka Seri Setia Ustaz, Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama, Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar, Ketua Hakim Syari. Dato' Haji Nur Arfan bin Haji Zainal, Rektor UNISA dalam ucapannya menekankan projek penulisan mushaf UNISA merupakan projek agung dan suci kerana Al-Quran itu sendiri merupakan sumber ilmu, lambang ketinggian ilmu dan segala sumber segala-galanya yang menjadi seluruh hidup di dunia dan di akhirat. Alhamdulillah bersama kita merafakkan syukur setinggi-tingginya kehadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada majlis ini Menteri Pendidikan menyampaikan sijil penghargaan kepada penulis mereka bentuk dan jawatan kuasa jawatan kuasa penerbitan mushaf. Seterusnya bagi penjemput yang Seterusnya, Salam Services, Kementerian Berhad. 104 orang pegawai dan kakitangan Kementerian Hal Ehwal Ugama yang bersara tahun lalu diraihkan pada majlis penyerahan sijil penghargaan perkhidmatan. Penyampaiannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Sri setia Ustaz Haji Awang Baderudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama. Juga hadir Pengiran Datuk Sri Paduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama beserta Setiausaha Tetap dan Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian berkenaan. Sejak beberapa tahun yang lalu, syarikat penerbangan di Raja Brunei RB dan pihak pengurusannya menumpukan strategi korporat ke atas perkhidmatan dan hospitaliti. Transformasi RB juga telah menjalani beberapa kemajuan positif antaranya program pemodenan pesawat selain pemasaran destinasi yang menumpukan tempat-tempat menarik di negara Brunei Darussalam. Berucap semasa Majlis Penghargaan Sempena Penganugerahan Kru Kabin Terbaik Dunia 2020 kepada RB yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amilio bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua yang juga pengerusi Lembaga Pengarah-Pengarah RB menjelaskan kesemua faktor tersebut membentuk satu kesan ketara dalam pengendalian RB yang membawa kepada perkhidmatan dan layanan yang berkualiti tinggi tinggi serta menjadikan RB sebagai salah sebuah syarikat penerbangan yang dihormati. We have ambition for RB to harmonize its corporate objectives in line with Brunei Wawasan 2035 to help build a dynamic and sustainable economy and support the aspiration of the Brunei Tourism Board. When the global industry recovers from the effect of COVID-19, I trust RB will continue to remain on track in meeting these objectives as a globally competitive airline through innovation and adapting in the new normal for the aviation industry. On top of all this, we have just celebrated RB's 46th anniversary on 18th of November. Throughout RB's years of incorporation, rb has brought much pride to the country and being the regional winner of asia's leading cabin crew is a fantastic success we are proud of Juga hadir Datuk Seri Paduka Awang Haji Madin bin Haji Abdul Rahman, Timbalan Menteri Keuangan dan Ekonomi Fiskal yang juga Timbalan Pengerusi RB. RB diumumkan sebagai pemenang rasmi bagi kru kabin terbaik dunia 2020 pada World Travel Awards WTA ke-27 selepas bersaing dengan 17 lagi syarikat penerbangan lain termasuk syarikat penerbangan terkemuka dunia. Kerjasama antara pihak kerajaan, sekolah-sekolah, masyarakat awam, sektor swasta dan persendirian dalam memupuk kesedaran dan kelangsungan jangka panjang dalam merealisasikan matlamat pembangunan berdaya tahan negara Brunei Darussalam adalah amat penting. Menteri Tenaga berkata Kementerian Tenaga ketika ini sedang memantau pengenalan inisiatif tenaga hijau dalam negara dengan penglibatan pelbagai pihak termasuk tenaga yang boleh diperbaharui, pengurangan pengeluaran sektor tenaga dan pengenalan program-program keberkesanan tenaga. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Matsuni bin Haji Muhammad Hussein menjelaskan demikian semasa majlis penutupan program lawatan pendidikan alam sekitar ke tenaga suria Brunei. In Brunei Darussalam, we now have our national climate change policy which was launched in July this year to guide our national efforts. It is a result of the collective action not just among the whole of government But also the private sector, NGOs, and the youth towards a whole of the nation approach. The Ministry of Energy continues to support this matter of national importance through overseeing the sustainable development of Brunei Darussalam's energy sector, from enhancing existing energy sector activities, increasing the incorporation of green energy into our energy mix, to eventually achieving 30%. of the total power generation mix by 2035 and creating a more conducive environment for the entry and use of cleaner, greener appliances and other products, to name a few. Majlis diselajurkan dengan pelancaran buku dan video pendidikan bagi mewujudkan kesedaran mengenai perubahan iklim dan isu persekitaran. Juga hadir Datuk Seri Paduka Wang Haji Mat Satejo bin Sokiau, Timbalan Menteri Tenaga, Tuan Yang Terutama Eji Yamamoto, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Jepun ke negara ini dan Yang Berhormat Dayang Harun Nisa binti Haji Ashari, Ahli Majlis Mesyuarat Negara yang juga pengasas bersama Green Brunei. Yang Berhormat Dan Harunisa binti Haji Ashari dalam ucapannya berkongsi hasil projek yang mendapat sokongan yang menggalakkan dan menarik minat penyertaan para pelajar. Projek seumpamanya bertujuan agar generasi muda cenderung untuk menerokai industri tenaga yang diperbaharui dan penyelidikan mengenai perubahan iklim. Di majlis ini, para pemenang pertandingan lukisan dan video menerima hadiah masing-masing. Pertandingan melukis kategori lelaki dimenangi oleh Awang Nur Zahin Zarfan bin Muhammad Halim, Sekolah Rendah Kasat. Kategori perempuan dimenangi oleh Deng Chiu Yu, Sekolah Menengah Chung Hua, Bandar Sri Begawan. Sementara pertandingan video dimenangi oleh Sekolah Menengah Raja Isteri, Pengiran Anak Saleh Hatutong. Kumpulan penggiat seni tanah air Brunei Pesta malam tadi melancarkan VCD karaoke Irama Brunei Darussalam yang pertama. Majlis diadakan di Kampung Kulap. Pelancarannya disempurnakan oleh yang berhormat Major General Besara, Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan, pimpinan orang kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. VCD karaoke mengandungi 12 buah lagu campuran iaitu lagu-lagu asli Brunei dan lagu-lagu Melayu ciptaan tempatan yang digabungkan dalam satu album yang dinamakan Irama Brunei Darussalam Volume 1. dan sebagai khazanah